cái này luôn. Được cái đuôi chứ. À, đây giờ. Ok, cá tơl, tơl. Nó nâng ngay. Pang pang. Ini rumah mana? Kan? Ah. Ini slot ke ada luang? Slot saja. Apa apa. Lalu kemarin nak nong free, ya. Nak nong bed kerusi free, free sah rumah. Kita dah main cai, bawa dengan kau kerumun surut, terus dia nak free sah rumah. Tua selalu ni. Madam ni sedang selalu ni.